Akak, ni pasal perempuan yang bernama Sweet Rashidah. Perempuan yang tengah mengumpan si Noah tu. Kak, perempuan tu kak, ya Allah, jahat kak. Jahat sejahat-jahatnya. Tak masalahnya. Yang kau sibuk sangat pasal perempuan tu lah kenapa? Akak, kalau pasal orang lain, saya tak kisah sangat tau. Tapi kalau pasal perempuan ni, saya memang kenal sangat dengan dia ni. Akak tahu tak? Disebabkan dia lah mak ayah saya terkuban. Dia pun pernah nak aniaya saya tau. Yang si Noah tu memang ada apa-apalah dengan si budak perempuan tu. Siapa nama dia? Rashidah? Eh, tak ada dengar pula nama aku dengan dia tu. Hah? Betul lah tu? Cisha pun rasa macam tu, Mama. Tapi sekarang ni, Abang Noah memang tak mengaku. Dia cakap dia tak ada apa-apa dengan perempuan tu and dia cakap dia nak perempuan tu untuk aset company sahaja. Eh, tapi Mama, perempuan tu memang sahaja je nak naik kendara Cisha tahu tak? Dia boleh pergi pegang tangan Abang Noah dan beraba nak sentuh-sentuhlah daripada Cisha, Ma. Nyampahlah. Oh, bukan main laki dia tu ya. Ha? Menggatal ya. Tak kesepakkan muka dia tu. Ben. Mak awak ke yang suruh awak datang sini? Eh, taklah. Kenapa awak tanya macam tu? Taklah, tadi saya dengar mak awak yang suruh Sophia dan Trisha datang. Betul ke? Oh. Trisha tu mungkin. Tapi Sophia tu saya pelik sikit ah. Sebab mama saya tak suka kat dia. Trisha tu siapa eh? Oh. Trisha tu mama saya nak nikahkan dengan Noah. Diorang dah rancang dah.